Projek Akuapolitan Kuala Nerus, AKN. Fasa pertama membabitkan pembinaan 200 rumah peserta dijangka bermula pertengahan April ini. Menteri Besar Dato Seri Ahmad Razif Abdul Rahman berkata, pembinaan rumah tersebut dilaksanakan secara berperingkat melibatkan 452 peserta dengan kos keseluruhan berjumlah 21 juta ringgit. Sebagai permulaan projek Akuapolitan Kuala Nerus di seberang Pak Abu, seberang Takir, insyaAllah dalam bulan 4 ini akan kita mulakan projek ini, di mana permulaannya akan dibina 200 buah rumah dahulu. 200 buah rumah ini untuk menempatkan sebahagian daripada nelayan ini, dan selepas itu akan diikuti dengan pembinaan projek untuk pengisian ataupun aktiviti-aktiviti bagi Akuapolitan Kuala Nerus yang telah dilancarkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri pada tahun lepas. Beliau berkata demikian selepas mempengerusikan mesyuarat jawatan kuasa pelaksanaan dan penyelarasan ICC ECER di pejabat ECER Kuala Terengganu.